Assalamualaikum, salam Malaysia Madani Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Kerajaan Malaysia menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga Presiden Namibia, Dr. Hage Gottfried Genkop yang meninggal dunia semalam. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail turut berduka cita atas pemergian Genkop. Menerusi hantaran melalui laman sosial, beliau menzahirkan perasaan simpati kepada wanita pertama, Madam Monica Gengos dan keluarga mendiang termasuk kerajaan dan rakyat Namibia. Jawatankuasa tadika melibatkan isu keselamatan dalam talian terutama dalam kalangan kanak-kanak akan diwujudkan. Menteri Komunikasi berkata mesyuarat bersama Menteri Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang Reformasi Institusi serta Menteri Digital akan dilakukan dalam tempoh terdekat bagi membincangkan pelaksanaan tersebut. Jelas beliau, keselamatan kanak-kanak dalam talian menjadi keutamaan kerajaan. KPM akan mengadakan perbincangan dengan Kementerian Komunikasi berhubung isu pemilikan akaun TikTok oleh kanak-kanak di bawah usia 13 tahun. Menterinya berkata pihaknya perlu mendapatkan maklumat penuh mengenai perkara itu sebelum mengeluarkan sebarang garis panduan mengenai isu berkenaan. Sementara itu, sesi persekolahan di Kedah akan diteruskan seperti biasa sehingga Rabu walaupun cuaca panas melanda beberapa kawasan di sekitar negeri itu ketika ini. KPM berkata pihaknya sentiasa bekerjasama dengan Met Malaysia bagi mendapatkan maklumat terkini berkaitan keadaan cuaca. Tambahnya, KPM mempunyai garis panduan berkaitan fenomena cuaca negara dan akan memberi peringatan dan nasihat mengikut keadaan semasa. KPM akan menambah sebanyak 129 kelas prasekolah tahun ini. Ia sebagai usaha memberi peluang kepada lebih ramai murid mendapatkan pendidikan di peringkat awal. Setakat ini, terdapat 9,909 buah kelas prasekolah di seluruh negara. Dalam pada itu, KPM turut menyediakan inisiatif bantuan makanan prasekolah dalam kalangan murid itu bagi mengatasi isu malnutrisi dan kemiskinan multidimensi. KKM sedang meneliti dan memperhalusi isu elaun tugas atas panggilan on-call bagi pegawai perubatan yang sudah 11 tahun tidak disimak. KKM menangsir isu tersebut dan dijangka dalam masa terdekat akan diumumkan satu pernyataan rasmi bagi penyelesaian untuk perkara itu. Pakar meramalkan kes kanser di Malaysia akan meningkat dua kali ganda menjelang tahun 2040. Menteri Kesihatan berkata sebanyak 48,639 kanser baru dan 29,530 kematian akibat kanser dilaporkan di negara ini pada tahun 2020 seperti dilaporkan oleh Globoken. Jelasnya, ketika ini kanser hati adalah salah satu daripada lima kanser paling lazim di Malaysia. Selain kanser payudara, kanser kolorektal, kanser paru-paru dan kanser nasofaring. Sebanyak 116 kawasan rukun tetangga KRT progresif akan diwujudkan dalam usaha menjana dan meningkatkan tahap ekonomi komuniti seluruh negara bermula April depan. Menteri Perpaduan Negara berkata ia mampu menjadi role model kepada KRT yang lain dalam usaha perkasakan KRT progresif bertepatan dengan aspirasi rukun negara untuk membina masyarakat progresif. Golongan belia di Syara melibatkan diri menyertai skuad Unity kawasan rukun tetangga. Menteri Perpaduan berkata tenaga golongan belia amat diperlukan dalam membantu KRT terutamanya ketika musim banjir. Sehingga kini terdapat 128 unit skuad Unity di seluruh negara yang telah diwujudkan untuk memberikan perkhidmatan bantuan sekiranya berlakunya bencana. Tiada keperluan untuk menggantikan trak-trak tentera darat Malaysia susulan kemalangan melibatkan tiga anggotanya Jumaat lepas. Menteri Pertahanan berkata pihaknya sedang menunggu laporan siasatan daripada Lembaga Siasatan Dalaman bagi menyiasat kemalangan itu. Angka kemalangan maut merekodkan 6,433 sepanjang tahun lalu. Justeru Timbalan Menteri Pengangkutan berkata beberapa inisiatif akan dilaksanakan bagi mengurangkan kemalangan maut di jalan raya. Beliau meredahkan daripada jumlah itu 4,480 mangsa maut melibatkan penunggang motosikal. Pengguna jalan raya dinasihatkan agar berwaspada ketika memandu dan menunggang motosikal agar kemalangan maut dapat dihindar. 8.7 juta ringgit diperuntukkan KPDN Johor bagi menjayakan kira-kira 600 program jualan rahmah sepanjang tahun ini. Sebanyak 52 lokasi disasar untuk pelaksanaan program itu setiap bulan dengan tumpuan di kawasan kepadatan penduduk yang tinggi. Manakala 26 lokasi telah dijalankan program berkenaan dengan 3 lokasi dipilih sempena perayaan Tahun Baru Cina minggu ini.
Kebocoran paip dasar laut antara penyumbang kepada masalah ketidakcukupan bekalan air di Pulau Langkawi selain daripada fenomena El Nino. Ia sekaligus meningkatkan kadar peratusan air tidak berhasil, Non-Revenue Water NRW di Kedah. Syarikat Air Darul Aman Sdn Bhd SADA kini dalam usaha untuk melaksanakan projek pembaikan paip dasar laut ini secara menyeluruh. Bandar Klang dikatakan seperti bandar Colombia. Bagaimanapun, Kota Polis Negara menolak tanggapan negatif setengah pihak tentang perkara berkenaan. Pihak PDRM tidak akan membenarkan stigma negatif terhadap Bandar Klang berterusan sehingga mencetuskan kebimbangan orang ramai. PDRM terus komited mempergiatkan usaha dalam menurunkan kadar jenayah di seluruh negara termasuk di daerah Klang. Gaji yang rendah dan sikap individu antara faktor yang menyebabkan seseorang pegawai serta anggota terlibat dalam kesalahan rasuah. Ketua Polis Negara berkata selain faktor tersebut, banyak lagi faktor lain yang perlu dilihat ke arah melahirkan pegawai dan anggota yang bersih serta berintegriti. Namun, beliau menyatakan masih terdapat kes-kes rasuah membabitkan golongan yang berpendapatan tinggi. Ketua Polis Negara mengesahkan siasatan sedang dilakukan berhubung kenyataan Tony Pua menghina institusi diraja. Menerusi kenyataan, beliau maklumkan Tony Pua akan dipanggil ke Bukit Aman hari ini bagi membantu siasatan. Orang ramai juga dinasihatkan agar tidak membuat sebarang spekulasi atau berkongsi maklumat yang salah sehingga boleh mengganggu proses siasatan. Operasi mengesan tahanan pendatang asing tanpa izin parti yang lolos dari depo imigresi sementara Bido, 10 lagi parti berjaya diberkas menjadikan jumlah keseluruhan tangkapan setakat ini seramai 51 orang. Ketua Polis Daerah Tapah berkata penugasan masih ditumpu di kawasan Tapah dan Bido. Seramai 253 anggota terlibat termasuk PDRM, Jabatan Imigresi Malaysia dan Pasukan Gerakan AM. Dalam hari itu, seramai 780 individu dicekup polis dalam dua operasi khas bermula Isnin hingga Sabtu lalu di seluruh negeri Johor. Dalam serbuan tersebut, polis merampas pelbagai jenis dadah seberat 27 kilogram yang dianggarkan bernilai hampir 3.1 juta ringgit. Ketua Polis Johor berkata, optapis khas yang dijalankan oleh 175 pegawai dan anggota Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik. Ia telah menjalankan pemeriksaan terhadap 513 individu dan kes disiasat mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952. Tiga penjawat awam antara 780 individu berumur 18 hingga 70 tahun ditahan polis di Johor dipercayai terlibat kesalahan dadah menerusi dua operasi yang berbeza. Ketua Polis Johor berkata tangkapan dijalankan dalam Optapis khas merampas 25.77 kg dadah manakala Op bersepadu merampas 548.83 gram dadah. Optapis khas dijalankan bermula 29 Januari hingga 31 Januari lalu manakala Op bersepadu dijalankan pada 2 hingga 3 Februari. Seorang anggota polis cedera parah selepas terlibat dalam kejadian langgar lari di Jalan Tanjung Rambutan Cemoh malam tadi. Ketua Polis Perak berkata ketika kejadian, mangsa berusia 34 tahun sedang menjalankan tugas rondaan cegah jenayah bermotosikal. Siasatan awal mendapati mangsa bersama seorang lagi anggota polis telah menghampiri sebuah kereta dalam keadaan mencurigakan di tepi jalan tersebut. Suspek bertindak melanggar mangsa dengan mengundurkan keretanya. 30 wanita warga asing ditahan di Johor Bahru kerana bekerja sebagai pelayan atau GRO tanpa permit sah. Serbuan turut menahan tiga lelaki warga tempatan yang bekerja di pusat hiburan itu. Hasil ujian urin di pusat hiburan Taman Sosa itu juga mendapati 19 lelaki dan 5 wanita bersama 31 wanita warga asing positif dadah. Seorang individu mengaku tidak bersalah atas 9 pertuduhan rasuah. Tertuduh 52 tahun didakwa melakukan perbuatan tersebut bagi melancarkan tuntutan bayaran interim yang dibuat sebuah syarikat kepada Universiti Awam berkenaan. Suapan itu diterima berlanjutan hingga tahun 2020 dengan nilai keseluruhan RM14,500 dan sebuah motosikal. Mahkamah menetapkan 10 Mac sebutan semula kes. Dua blok rumah pekerja musnah dalam kebakaran malam tadi. Kejadian berlaku di dua daerah iaitu di Jalan Semangat Pending Kuching dan Jalan Tanjung Kunyit Sibu. Kedua-dua kejadian melibatkan blok rumah pekerja mempunyai 10 pintu yang didiami pekerja warga tempatan dan pekerja asing. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan.
Padu merekodkan jumlah pengemas kinian maklumat individu seramai 2.51 juta orang setakat ini. Selangor merekodkan jumlah tertinggi iaitu seramai 0.40 juta individu. Diikuti Sarawak 0.33 juta, Johor 0.25 juta, manakala Perak dan Sabah masing-masing 0.22 juta individu. Tema kemas kini akan dibuka sehingga 31 Mac ini. Lebih 1,000 koperasi baru telah mendaftar dengan SKM di seluruh negara sepanjang tahun lalu. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi berkata pencapaian itu jelas menunjukkan kesedaran tinggi yang minat dan minat masyarakat untuk terlibat dalam gerakan koperasi bagi meningkatkan ekonomi. Di Sabah, hampir 2,000 koperasi mendaftar dengan jumlah keahlian mencecah 361,126 orang melibatkan syar dan yuran terkumpul RM244 juta. Malaysia Airlines akan menggandakan kekerapan penerbangan bagi laluan Trivandrum Kuala Lumpur bermula 2 April ini. Pertambahan itu akan meningkatkan ketersambungan ke India sebanyak 71 penerbangan seminggu. Ia susulan peningkatan permintaan dan prestasi faktor beban yang positif bagi laluan berkenaan. India kekal sebahagian daripada rangkaian global yang penting Malaysia Airlines. TNB dan syarikat Jepun IHI Corporation berkolaborasi merintis projek pembakaran berskala bersama berskala kecil. Projek tersebut dijalankan di Stesen Janakuasa Sultan Azlan Shah Manjung Perak dan Stesen Janakuasa Tuan Kumu Chris Port Dickson Negeri Sembilan. Ia dijangka mampu mengimbangi pelepasan karbon bersamaan 71,000 unit kenderaan setahun. Inisiatif itu selaras sasaran pengurusan karbon TNB menjelang tahun 2035. Pihak berkuasa kesihatan di Gaza mengesahkan lebih 27,300 rakyat Palestin terbunuh sejak perang bermula. 70% mereka yang terbunuh adalah wanita dan kanak-kanak. Ribuan lagi dikhuatiri hilang di bawah runtuhan bangunan. Menurut Israel, lebih 130 tebusan masih berada di Gaza. Kemungkinan pembebasan mereka oleh Hamas adalah antara isu yang dibincangkan dalam rundingan Mesir dan pengantara Qatar yang disokong oleh Amerika Syarikat untuk mendapatkan gencatan senjata. Majlis Keselamatan PBB akan mengadakan mesyuarat tergempar hari ini membincangkan serangan Amerika Syarikat ke atas Iraq dan Syria. Serangan Amerika Syarikat itu dibuat sebagai tindak balas berikutan kematian 3 askarnya di rantau itu. Mesyuarat dibuat atas permintaan Rusia. Di Baghdad, rakyat Iraq mengambil bahagian dalam pengarakan pengumuman anggota serta tentera yang terbunuh sehari sebelumnya dalam serangan Amerika Syarikat. Nangolo Mbumba mengangkat sumpah sebagai Presiden Sementara Namibia pada Ahad berikutan kematian bekas Presiden Hage Geingob akibat kanser. Mbumba berjanji untuk menegakkan perlembagaan negara sehingga Presiden baru dipilih dalam pilihan raya akhir tahun ini. Natumbo Nandi Nadduah turut mengangkat sumpah sebagai naib Presiden pada majlis itu. Dia dijangka kekal sebagai calon Presiden Parti Pemerintah dalam pemilihan yang dijangka pada November. Pasukan Keselamatan Senegal menggunakan gas pemadam mata bagi menyuraikan orang ramai yang membantah penangguhan pilihan raya Presiden 25 Februari ini. Presiden mengumumkan pada Sabtu pengundian akan ditangguhkan ke tarikh yang tidak ditentukan kerana pertikaian mengenai senarai calon. Tindakan itu dikecam oleh kumpulan pembangkang dan orang awam sebagai rampasan kuasa institusi. Penunjuk perasaan menyekat lalu lintas di jalan utama di Dakar dengan membakar tayar. Parti bekas Perdana Menteri Imran Khan menerusi kempen pilihan raya di Pakistan menggunakan media sosial dan teknologi AI. Ia dalam usaha mengelak tindakan keras di seluruh negara. Imran telah dipenjara ketika kempen bermula dan Parti Pakistan Tehrik-e-Insaf PTI dilarang berkempen pada pengundian pada Khamis. Saudara Kanta 744 berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, tingkat perpaduan penuhi harapan.